Assalamualaikum. Okay, sis nak share tips bila kita gunakan ikan masin ataupun tulang ikan masin, tak kira lah tulang ataupun isi dalam masakan. Nama dia pun ikan masin, so of course lah dia masin, salty. So yang ni contoh dia tulang ikan kurau. Sis nak masak tapi sis tak boleh ambil dan terus masak. Kalau sis buat macam tu, lauk memang tak boleh makan sebab terlalu masin. So letakkan dalam mangkuk and then kita masukkan air paip. Okay, ramai-ramai sikit. Gosok-gosok sikit. Macam tu. Dan buangkan air dia. Okay. Buat dua kali. Buang lagi. Okay, untuk third time ni, sis akan masukkan air panas. Air yang baru masak. Dan sis akan biar dia terendam ni dalam lebih kurang 20 minit. Jangan kacau dia. Biar dia situ. Dah cukup 20 minit. Okay, panas. Okay, keluarkan. Kita nak toast dia. Ha. So, masukkan dalam. Oh, panas. Okay. Alright, masuk dalam penapis. Dan lalukan for the last time air paip. And sekejap eh, tak pakai dulu. Okay, so dah jadi macam ni, sis akan toastkan dia. Biar dia kering. Ni baru ready untuk masak. So itulah tips ya, kalau kita gunakan ikan masin sama ada isi ataupun tulang dalam masakan. Jangan masak terus. Alright. So, basuh, bilas. Air biasa, air panas. Bilas, toast. Ha, macam tu. Alright. Okay.